Kembali lagi bersama saya yang suka DC dan Ham. Ini mesti tak boleh rekod. Apa dah muka? Aku dah rekod ni apa ni? Kaduh, aku pernah cakap. Malam okey je rekod. Kau buka, kau tekan setting kau pakai window borderless. Kage bunyi no dosu. Tuf. Rekod apa? RTF9? Alternate F9. Alternate F9. Swag. Swag. X. Ya, mana kita pergi ke? 1, 2, 3. Are you guys ready? 1, 2, 3. Go! Cipan. Aku kena scam. Aku kena scam doh. Ski! Follow the leader. Let's go. That's me. Follow the leader. Whatever. As long as we win. Woohoo! Tarian sotong. Sekali. Pap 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 pap. Oh, tiba-tiba ditutup in-game overlay. Wait, ada orang, ada orang. Tutup, bagaimana ni? Kai, ada orang, Kai, ada orang, Kai. Mana okay, kita buat challenge. Aku akan bunuh enemy dengan RE45. And untuk second weapon aku, aku nak pakai flatline. Situ kan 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 situ. Squad mana ni? Woi, bom, bom. Belakang ada lagi. Apa itu squad? Ada dua squad weh. Mati. Belakang. Level 2. Allah. Ya, gerak. There's a junta over there. Alamak! Aku tertutup! Alah!
Aku tertutup soal crash. Alamak Jamal, aduh. Aduh. Jajajak aku tutup AI ni. Aduh, aduh. Nasib baik hang tak dapat gol. Dekat mana, dekat mana, dekat mana? Pakai drone, pakai drone, pakai drone, pakai drone. Kau ni, ya, you. Tak pakai drone pun. Turunlah sikit, bodoh. Nak pakai drone. Nak pakai drone tak juru. Apa benda lah. Tengok, tengok. Ada tak? Mana dia orang, mana dia orang? Atas ke? Dekat atas, dia dekat atas. Belakang. Ah, itu nak reload lah. Bawa lah, bawa. Oh, nenek. Belakang, belakang. Belakang aja, Pak. Pengelak. Sedap. Ada dua squad, ada dua squad. Aduh, sikit lagi. Aku dah menang 4 dah season 4. Okay guys, apa-apa pun saya mengharapkan anda bagi derma kepada kami supaya saya boleh beli kerusi. Ya, kerusi. Derma kasih IMB. Eh, tulis kat bawah. Aku buat duit, sial. Kita buat ada giveaway. Kita ada giveaway. Untuk bulan depan kita akan bagi giveaway skin Mobile Legend. Siapa yang main Mobile Legend rugi lah. So korang boleh, aku akan bagi dalam harga 1000 diamond. So korang boleh add ID aku Mobile Legend AU Phantomize. Tak pun Phantomize, AU tu squad aku. So nantilah aku akan dapat give skin. And korang kena share, comment, like, view, baca-baca lah. Okay, bye. Aku nak main game.